Maafkan aku lah. Maafkan aku lah. I wasn't really a good son. Abang Ali, maaf ganggu. Ada orang cari. Tahu aku kubur ni tak ada waris. Oh, dia bukan waris. Dia siapa? Tak, saya pun tak tahu. Dia semua cakap yang dia kenal Abang Ali. Dia dekat belakang tu. Kita semua ada sejarah silam yang kita ingin lupakan. Sebuah memori atau mungkin orang yang kita tidak mahu lagi ingati. Tapi hakikatnya, tak kira sejauh mana kita lari pun, sejarah silam kita akan sentiasa berjaya mengejar kita. Bukan main fokus anak papa ni. Draw apa tu? Cuba Papa teka. Tengok. Ni senang je lah. Harry Potter kan? Teruk sangat ke Ira draw? Yelah ini kan broomstick. Ni cangkul. Yang ni Papa. Yang ni pula Atuk Lee. Cangkul Ira tahu tak apa tu cangkul? Alah, Ira kan tengok Atuk Lee kali kumpul kat bidadari pakai cangkul. Hari tu Ira first time jumpa Tok Lee kat Bidadari, kan? Papa, bila Ira dah habis skala, Papa bagi Atuk Lee ke? Okey, tapi kenapa Ira tak nak simpan je drawing ni? Sebab Ira nak kasih Atuk Lee, so bila dia tengok gambar ni, dia ingat Ira. Okey. Draw papa cantik, okey? Kasi handsome tau. Okey, Daddy. Kita start trip kita dekat London, lepas tu naik bas pergi France. Betul tak? Betul. Okey. Ni, Daddy dah tulis. First kali kita naik ferry daripada Dover kat England. Kita pergi Calais, France. Sampai France, kita naik bas pergi Belgium, Holland, Germany, Italy, Switzerland. Lepas tu kita balik France balik. Jadi ingatkan, France ni jadi kita punya base lah gitu. Okey, best. Tapi Daddy rasa kita boleh travel tempat-tempat ni dalam 3 minggu ke? Yes, good question. Pasal apa tahu? Daddy ingat, Daddy nak visit as many countries as possible lah. Sayang kan, dah travel jauh-jauh, terbang jauh-jauh, dah pergi Europe, sekali pergi 2 negeri je. Kan? Tapi sayanglah, kita ada 3 minggu je. If only we had more time. Daddy? Tapi jangan takut. Daddy ada solution. Solution? Sekejap Daddy dah. Ini dia. Europe by train. Come. Dulu tengok So, kalau kita pergi England, kita pergi France ataupun France pergi England, kita naik express train
cuma 2 jam aja. 2 jam? Kalau kita naik bas, 8 jam. So, dah diingat, mana-mana kita pergi, kita naik express train je. So, we can save time apa? Kan? Kita boleh visit as many countries as possible. Okey. Dah lama Nurul tak nampak Daddy macam gini. Macam gini tu macam mana? Happy. Happy. Memang Daddy happy. Nak tahu kenapa tak? Sebab Daddy dapat pergi Europe. No. I mean, yes lah, Daddy happy sebab pergi Europe pasal Daddy pun excited pasal dia tak pernah pergi Europe kan. Tapi yang paling betul buat Daddy happy is you. Yang lain semua secondary. Cause Nurul ada dengan Daddy. Itu yang paling penting. Hei, tengok apa tu? Ketawa sampai macam gitu sekali. Ah, Ira lukis you dengan Abang Lee Tu dekat bidadari kan? Macam you tahu? Wah, I tadi teka dah salah dah. Yelah, tu kan cangkul. Oh, you tahu apa tak ingatkan tu broomstick. So, I teka Harry Potter. Cantik dia lukis. You nak I tampalkan dekat fridge? Tak payah. Sebab Ira nak I bagi drawing ni kat Abang Lee. Dia nak Abang Lee ingat dia bila Abang Lee tengok gambar ni. Oh, I happy tengok dia rapat dengan Abang Lee. I pun. You rasa Abang Lee ada cucu tak? Tak, I tak pernah tanya. Dia pernah kahwin ke tak pun, I tak pernah tanya. Apa yang tahu, dia tinggal seorang-seorang. Tu je. Dah lama kita tak keluar macam ni. Lepas saya sakit, Syahri pula sakit. Jadi I kena cover dia kat office. I'm sorry, okay? It's okay. So, how are you? Semua okay? Yep. Good. Kerja macam mana? I mean, busy kan? Sekarang musim holiday kan? Nora, are you okay? Are you okay? Yeah. I'm feeling better. Lepas diorang buka jahitan tu, I can Not tak... physically. Apa maksud you? I saw your pills. Pills? Yang you sembunyikan kat tepi katil? Macam mana you boleh ni? Itu kan barang I. You tak ada hak tu nak periksa barang I. I tak periksa. I terjumpa je. Lagipun, kenapa you nak kena sembunyikan kat tepi situ? Kenapa you nak tahu tu semua Because I care for you. I risaukan you. I dah check kat internet. Pills tu untuk anxiety kan? Nora, that's private. I'm not judging. I tahu you tak selesa tu pasal bila I dah jumpa pills tu, I tak cakap apa-apa pun dengan you. I tunggu je. I waited hoping that one day you will be comfortable enough to talk to me. Tapi sampai sekarang you senyap je. You tak cakap apa-apa langsung. Kenapa? Kenapa susah sangat you nak percayakan I? Macam mana I nak percayakan you kalau you invade my privacy macam ni? I didn't invade your privacy. Benda tu tak sengaja. Lagipun you tak fikir ke mungkin dah tertulis yang I terjumpa pills tu supaya I boleh bantu you? You ingat tak bila you ceritakan I macam mana you rindukan mak you? I was there to listen kan? I ingatkan lepas hari tu, you akan okey, dah tak berahsia lagi pada I. Tapi sampai sekarang you masih sembunyi belakang tembok emosi tu. Kenapa you tak boleh jujur je dengan I? Because it's none of your business.
Faizal semua orang pergi lain. Ni yang Mr. yang tu buat changes ni dah saya kata. Faizal. Faizal, Emilia. Sorry, ada apa-apa ke? Faizal, you okay? You ada masalah ke? I'm okay. No, you are not. Come on, spill it. I'm fine, ah. Faizal, I'm good at reading people tau. I tahu ada benda yang you tengah risaukan sekarang. Tak ada apa-apa lah, Mel. Let me guess. Is it Nora? Nora bagi tahu you ke? No. Tapi kan I dah cakap, I'm good at reading people. So apa dah jadi antara you dengan Nora? It's complicated lah. Kurang gaduh. Faizal, I bukan nak masuk campur hal peribadi you. Tapi I boleh nampak yang you terkesan dengan isu ni. Dan I pun tahu yang you sayangkan Nora. So my only advice is cepat-cepat cari solution. Sebab kalau tak, Faizal, isu ni akan jadi lebih membesar dan akan jadi lebih berat untuk you pikul. Lama kelamaan nanti, you akan rasa sesak. Sebab you rasa macam you tertimbus dengan isu ni. So face your fears. Deal with it. Temankan aku lah. Bolehlah temankan aku. Temankan aku lah. Bolehlah temankan aku. Temankan aku lah. Abang Le! Abang Le, kejap, Abang Le! Abang Le! Kejap. Wah, laju jalan. Saya panggil tak dengar ke? Ada apa? Oh, tak ada ni. Anak saya suruh saya bagi drawing dekat Abang Le. Anak saya kata apa tahu? Bagi ni kat Abang Le, jadi Abang Le boleh simpan, jadi Abang Le boleh ingat dia selalu. Terima kasih. Ni Abang Le. Malam ni saya nak jemput Abang Le atau rumah saya. Nak, sebab anak saya tu asyik tanya Tok Lee dia je. Malam ni tak boleh. Ada hal. Okey, kalau malam ni tak boleh, esok ke, lusa ke, boleh tak? Tak boleh. Faizal, awak okey? Saya okey, Ustaz. Saya nampak pegang-pegang kaki. Kaki masih sakit? Tak juga, Ustaz. Cuma tadi bila saya pasang kemah tu, saya rasa sengah-sengah sikit lah. Saya pasang kemah pun pasal cuaca ni, Ustaz. Macam nak hujan ni.
Baguslah tu. Ini, saya nak kenalkan Puan Susana. Dia waris kepada kubur yang awak akan gali tu. Jadi Puan Susana, ini Faizal. Beliau yang akan menguruskan kubur arwah maknya. Awak okey tak kalau saya tinggalkan awak dengan Faizal? Saya okey, Ustaz. Baiklah, sebab saya nak uruskan kubur-kubur lain. Okey, Faizal, apa-apa telefon saya atau hubungi saya. Baik, Ustaz. Puan, boleh saya mula gali kuburnya? Oi. Ya, unang teman. Apa cerita ni? Aku cuma fikir pasal Abang Lee tu. Kenapa dengan awak ni? Tarin dia macam pelik sikit lah. Pelik? Asal dia pelik? Okay. Kau tengok Tadi bila aku berbual dengan dia, dia macam tak nak berbual dengan aku sangat tau. Tu tak apa, lepas tu dia macam nak elak-elakkan diri. Kau rasa aku ada buat salah dengan dia tak? Mana aku tahu. Agaknya dia penat tak? Kau tahu Abang Lee dari tu masa lagi gali kubur. Yang pergi bukan positif saja. Kau kasihlah 1-2 hari tengok macam mana. Mungkin okey? Ha? Kenapa awak asyik mengeluh je Pasal hujan Tak, saya mengeluh bukan pasal hujan. Pasal kaki awak? Macam mana awak tahu pasal kaki saya? Tadi kan Ustaz tanya, saya dia terdengar. Lagipun lagi tadi awak asyik pegang kaki awak je. Taklah, kaki saya tak sakit sangat. Pasal hujan kan, tanah berat. Kalau sakit, berhentilah. Rehat dulu. Tak apa. Saya takut nanti awak kena tunggu lama pula. Tak apa, biar saya tunggu. Saya tak kisah. Daripada saya nak tengok awak sakit, nanti saya rasa bersalah. Betul ni. Terima kasih. Waris yang lain tak ikut sama hari ni? Tak ada. Ayah saya dah uzur. Saya anak tunggal. Saya pun anak tunggal. Oh, ya? Tanya sikit boleh? Tanya? Memandangkan awak anak tunggal, awak dapat tak neighbor? Rapat juga lah. Kenapa? Untung Kenapa awak cakap macam tu? Saya tak pernahlah dapat rasa kasih sayang dari seorang ibu. Abang kata kasih sayang. Benar pun tak? Asal awak cakap macam tu? Sebab ibu saya meninggal sewaktu melahirkan saya. Lepas ibu meninggal, ayah kahwin lain. Lepas tu saya banyak tinggal dengan nenek. Nenek yang besarkan awak? Selama 45 tahun, nenek je yang ceritakan saya pasal ibu. Dia kata muka saya seiras ibu saya. Peribadi, peratakan dia, semua sama. Tekak pun macam dia. Tapi itulah, makin banyak nenek cerita, makin kosong saya rasa.
Maaf saya tak berniat nak ceritakan hal peribadi saya. Tadi masa saya datang, saya nak pendamkan aja. Tapi tak tahu, tiba-tiba salah. Mungkin dah lama sangat saya pendam. Tak apa. Awak tak payah minta maaf. Saya faham. Awak, saya rasa dah cukup rehat. Otak nanti tak habis. Saya teruskan kali ya. Yalah. Awak, saya dah jumpa Rangka. Awak okey? Lepas 45 tahun, akhirnya kita berjumpa, Ibu. Kejap kecil lagi, saya fikir macam mana perasaannya bila bertemu dengan Ibu. Hari-hari saya doa supaya saya dapat jumpa Ibu dalam mimpi, tapi tak pernah dapat. Hari ini, terus terang saya tak rasa saya akan nangis, Ibu. Sebab saya tak pernah menjumpa Ibu. Tak pernah berbual dengan Ibu. Tak pernah dijaga oleh Ibu. Tiba-tiba, macam-macam perasaan Ibu. Gembira sebab akhirnya dapat bertemu dengan Ibu. Sedih sebab tak pernah kenal Ibu. Tapi yang paling pedih sekali, saya rindu Ibu. Saya rindu Ibu, Ibu. Orang yang menangis depan kubur seorang-seorang selalunya ada rahsia. Apa rahsia kau? Tak ada apa-apa, bang. Saya okey. Tak payahlah nak selindung-selindung. Kat sini tak ada siapa-siapa pun. Kalau ada pun, kau, aku, mengenali kubur ni semua. Kita semua boleh simpan rahsia. Berat abang nak cerita. Tiba-tiba je bang. Rindu orang dah lama pergi.
Aku dulu pun sama macam kau. Selalu menangis depan kubur seorang-seorang. Kubur siapa, bang? Kubur arwah mak aku. Kenapa, bang? Mungkin sama macam kau. Aku rasa menyesal. Kau tahu, orang yang dah mati takkan rasa apa-apa. Mereka takkan rasa terharu, kesian atau sedih. Memang betul apa abang cakap tu, bang. Tapi bila tiba-tiba je teringat orang yang dah lama pergi ni, bang. Bohonglah kita tak rasa sedih, kan? Bukan senang, bang. Nak lupakan salah silap kita ke orang. Kau tahu kan, air mata kita tak ada makna bagi yang mati. Yang lebih penting sekarang, orang-orang yang masih hidup dalam hidup kita. Itu yang kita mesti hargai, mesti jaga betul-betul. Setelah orang dah mati, kita menangis air mata darah sekalipun tak guna. Aisyah rindu mak. Bapa, apa dia cakap? Cakap apa ni? Apa tak faham? Apa tak boleh cakap bila Papa bagi gambar yang Ira draw tu? Oh. Patut cakap terima kasih. Tu je dia cakap. Dia tak cakap cantik ke, dia suka ke, tak ada. Tok Lee cakap apa tau? Dia suka sangat drawing tu. Lawa drawing Ira. Lepas tu dia nak frame drawing Ira kat rumah dia. Really? Dia nak frame kan?
Dia cakap drawing tu buat dia happy. Oh, okey. Kalau macam gitu, Ira nak jual lagi lah. Bagi dia terus happy. Salam Nora. I tahu I tak berhak untuk minta maaf dengan you lagi. Rasanya macam dah berkali-kali dah I ulangi perkataan maaf pada you. Jadi kalau you dah tak nak lagi dengar perkataan maaf dari I faham. Cuma I harap you dapat bagi satu peluang lagi pada I untuk I terangkan segalanya. No more secrets. No more walls. Mungkin you tanya kenapa sekarang baru I nak buat ni semua. Sebab beberapa hari yang lepas ada peristiwa kat Bidadari yang buat I sedar yang I perlu berdepan dengan masalah yang I dah lama pendam. I dah tak nak sembunyikan di sebalik tembok emosi I tu. Dan I harap you dapat bagi I peluang untuk berterus terang dan tebus semua kesilapan I. Boleh. Masuk lah. Sekejap. I nak tanya you. Dalam surat ni, do you mean everything you say? No more lies, no more secrets? Because I don't want to repeat whatever we went through before this. I faham. Tak, I tak rasa you faham. Selama ni I bagi you peluang bukan sebab I bodoh atau I tak ada pilihan lain tau. Sebab di sebalik you punya masalah atau secrets, I actually believe you're a good guy. But everything has a limit. So kalau sampai sekarang ni you rasa you masih nak berahsia dengan I ataupun you tak boleh kongsi your secrets with me, I think we just end it here. Don't waste time. Sekejap Tunggu. You nak tahu pasal pil ni kan? I ambil pil ni bila I tak boleh tidur. Dan bila-bila I kena anxiety attack. Dah berapa lama you ada anxiety? Dah dekat setahun dah. I tak pernah cerita kat orang pun. Kenapa? Sebab I malu. I tak nak orang judge I. I tak nak orang ingat yang I unstable. You know lah all the social stigma kalau I bagi tahu kat orang yang kadang-kadang I ni cemas, lemah, susah nak bernafas, kadang-kadang menangis seorang-seorang sampai sesak dada I. You tahu apa trigger anxiety you? Masuk lah. Ini bilik arwah mak I. Nama dia Zainab.
dah berumur-umur pun masih lagi nak tolong orang. Ada je projek dia nak buat. Suatu hari tu, dia tengah ulu bantuan kat satu hospital ni. Tiba-tiba, dia sakit. Batuk-batuk. Sesak dada. Balik Singapura, cek. Doktor kata dia terjangkit virus TB. Tuberculosis? Macam arwah bapa I? Tapi setahu I kan sekarang ni dari rawatan. Memang betul lah dia. Tapi kena rajin dan disiplin nak makan ubat. Tapi mak I tak. TB ni kalau I tak kawal, dia berubah dan merebak. Tu yang buat dia lebih melarat. Doktor kata dia ada MDR TB, multi drug resistant TB. Doktor nak dia tinggal hospital, tapi mak minta duduk kat rumah je. Jadi ambil cuti panjang untuk I jaga dia sendiri kat rumah. Tapi jaga orang sakit ni bukan senang. Tiap hari ada cabaran. Biar. Biarkan je pintu tu. Tak boleh, Mak. Doktor kan kata tak nak kuman tu meribak. Sebab tu pintu ni kena tutup. Aku rimaslah terperap kat bilik ni. Kau tertutup. Pintu tertutup. Darah dah lah tak ada. Sebab aku sesak nafas pun sakitlah. Tapi Mak, kalau kuman tu meribak macam mana, Mak? Kau takut jangkitan. Kau takut dengan kuman. Dengan aku. Lega sikit. Dah. Kau jangan tutup-tutup pintu tu lagi. Biarkan aja pintu tu terbuka. Mak, Jal ingat Jal nak kerja balik, Mak. Kalau kau kerja, siapa nak jaga mak? Nanti Jal panggil nurse jaga Mak. Lagipun diorang lagi tahu macam mana nak jaga Mak dengan keadaan Mak macam ni. Bila aku sakit sikit, kau tak boleh jaga aku. Mak jangan cakap macam tu, Mak. Bukan Jal tak nak jaga Mak. Habis keadaan dah macam ni, macam mana, Mak? Habis kau nak lepaskan tanggungjawab kau. Kau nak ambil misi. Mana nak jaga aku? Aku dah jaga dengan kau. Aku tak selesa dengan Kita tak ada pilihan lain, Mak. Kalau Jal tak kerja, Mak, macam mana nak bayar ni semua, Mak? Aku tahu. Aku banyak menyusahkan kau. Mak tak mau cakap macam tu lah, Mak. Jal tak pernah mengeluh, sekali pun tak pernah tahu untuk jaga Mak. Jal buat ni untuk kebaikan kita, Mak. Mak kena faham. Tolonglah, Mak, faham. Dah. Aku tak nak makan. Aku tak nak makan. Sakit lagi, Mak, Open it up. Kau tak faham ke? Aku panas tau. Bukan sikit apa salahnya. Kau tu gila. Kau tengoklah misi kau ni. Mati dia nak tutup pintu ni. Aku sudah buka sikit aja pun tak boleh. Dia tetap nak tutup. Mak, dia
buat kerja dia je kan, Mak. Janganlah marah-marah dia. Pintu ni pun memang kena tutup, Mak. Doktor yang suruh. Ni, kau nak pergi mana ni? Mak, jangan nak pergi kerja, Mak. Masuklah dulu, temankan aku. Bukan Jal tak nak, Mak. Dah lambat, nanti nak masuk kerja lambat, Mak. Temankan aku lah. Sekejap aja. Temankan aku sekejap. Temankan aku. Mak, Jal dah lambat Saya pergi dulu, Mak Temankan aku. Sekejap, temankan aku. Ina nak temankan Mak Ai malam tu. Tapi bila Ai tengah kerja, Nurse telefon Ai suruh balik. Jangan balik, Mak! Mak! No! Mak, Ai dah temankan Mak Mak, Ai dah temankan Mak sekarang Mak, bangun, Mak! Sekarang Ai dah tak ada peluang nak temankan Mak Ai lagi. Faizal, kenapa you salahkan diri you? There's no way you could have known. Memang dah masa dia. You tak faham lah. Tiap hari Ai fikirkan pasal hari tu. So pasal lah Ai rasa dia nak Ai temankan dia. Sebab dia tahu dia tak banyak masa lagi. Ai patut duduk kat situ temankan dia. Ai tinggalkan dia macam tu je. Dia mak Ai lah. Ai tinggalkan dia macam tu je. Faizal, I tahu you menyesal dengan perbuatan you. Tapi I tak rasa mak you akan salahkan you. Sebab tak ada mak yang nak tengok anak dia merana. Mak! You tak boleh terus-menerus hukum diri you macam ni. Kita semua boleh lari dari masa silam kita. Tapi akhirnya, masa silam itu akan berjaya mengejar kita. Kadang-kadang ada baiknya kita henti berlari dan hadapi segala apa yang menghantui kita. Namun, kalau kita pilih untuk terus berlari, kita bukan hanya memperpanjangkan lagi rasa pedih yang terpuku di hati kita, malah akan menyebabkan semua yang kita sayangi untuk terus menjauhi kita.